Good morning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada audience hari ini. Welcome to 45 minutes sharing by me, Asri Yusof, President of ABM Malaysia and Senior Business Advisor. Bersama saya pada hari ini adalah Cik Sam atau Coach Samsul, Group CEO ABM Malaysia. Hari ini kita ke arah fokus membincangkan topik yang bernama capital deficit. Okey, sebelum tu saya nak bagi tahu bahawasanya Financial Literacy Series ni adalah satu siri khas, okey, selain pada planning series yang Coach Sam sendiri yang championkan, and we have business niaga sembang niaga every week, setiap malam Rabu, dan we have also we call it by River Consulting, okay, on the Reverse Insight. Jadi semua jalan serentak, kadang-kadang dia berlaku dalam minggu yang sama, kadang-kadang berlaku dalam 2 minggu. Semua ni adalah business re-education program daripada ABM Malaysia dan juga Reverse Consulting, okay, untuk memberi untuk memberi re-education balik kepada business owner yang of course kita tahu small business owner adalah dia bersikap kecil, kan, dia tak mampu untuk pergi seminar mahal dan sebagainya because they are living the small resources. Jadi basically kita punya konsep adalah kita simplify the matter and translate them kepada pendengar semua. Jadi kalau nak baca buku pun boleh, but kita simplify dah based on kita ABM Malaysia for the past 15 years coaching monitoring and advisory assemblies, kita dah tahu dah, okay, problem ni, then easier for us untuk simplify dan juga translate pada you. Alright, jadi welcome Sam again to this platform, okay, because Sam pun seorang yang busy. I think lepas ni pukul 11 dia ada bersama akan bersama dengan River Consulting, Cik Bimala on the so-called topic hal inventory management. Alright. Jadi dua topik besar yang saya pilih for August dan September ni adalah dalam Financial Literacy Series adalah capital deficit, the impact of financial option, the impact on the financing option, atau apa kesan-kesan dia sekiranya syarikat tu mengalami the value of the capital tu menyusut ataupun erosion. Okay, jadi part 1 hari ni dan part 2 akan ada pada 20 Ogos. Alright. Jadi why kita buat dua part lah, supaya dia bersifat tenang, bersifat senang difahami. Kita pun tak rush, because at the end of the day this is very important topic for business owner dan kena faham, kan. It is better than it is worth sitting with us for 45 minutes rather than you read books, kan. Tapi boleh juga untuk baca buku pun untuk reinforce learning. Di dalam bulan September pula saya telah memilih satu lagi topik yang penting, okey. Dia sepenting capital deficit juga, namanya adalah working capital deficit juga. Okey, itu working capital, modal pusingan. Bunyinya sama tapi dia berbeza, pasal dia deficit ataupun nilai yang turun, atau amount yang turun, kan, ataupun erosion ataupun dilution. Jadi working capital adalah modal pusingan, capital deficit adalah nilai paid up capital. Okay, let's go to the topic, Sam. Okay, jadi dengan pengalaman Sam sebagai senior business school for the last 6 years, kan, and with the experience kita yang dah coaching, mentoring more than 2005, I think until now, kan, 2005, working together face to face, one on one business owners, banyak pengalaman yang saya boleh kongsi hari ni lah. Alright, okay. Capital deposit ni, okay, apa yang dikatakan capital deposit ataupun erosion of nilai value capital. Okay, kalau kita ingat capital adalah modal, bukan modal kerja tau. Satu amount yang kita spend dalam bisnes pada awal, okay, termasuklah kita punya renovation semua, katalah paid capital kita 300,000. Okay, jadi dekat mana yang jelasnya lah, kalau orang yang berbisnes menggunakan pakai standard yang berhad, dia jelas nampak paid capital tu, kan. Tapi kalau yang tidak berbisnes yang berhad, maybe support or partner,
dia ada amount tu sebagai apa, amount sumbangan, okey, oleh pemegang saham. Okay, tapi dua-dua tu ada lah, cuma senang berhad dia dipanggil paid up capital, kan, paid up capital. Okey, dalam SOPROC pun ada juga dipanggil sebagai startup capital ataupun investment made. Jadi adanya capital deficit ni adalah berpunca daripada dia punya maknanya adalah paid up capital yang dulu, yang masuk kita beli mesin apa-apa tu semua all in jadi rata-rata 300,000. So what's your paid up capital? 300,000 paid up capital, kan. Okay, and jumlah tu stay sampailah kalau kita nak buat penambahan paid up capital atas dasar bank nak tinggikan atau atas dasar kita nak jual saham pada orang, okay, or dia stay RM300. Nilai dia adalah RM1 seunit. Okay, itu adalah dipanggil par value. Jadi dia punya deficit tu adalah dia nilai dia akan turun. No more 300 dah. Okay, dia jadi 250,000 ataupun 200, kan, over the years of business. Kenapa sebenarnya kalau business owner tu tak perasan, tak ambil tahu, dia jadi tak perasan. Sebab tu ya, kalau tengok dalam kempen saya dalam Facebook, saya kata overlook area oleh small business. Saya tak nak katakan sebagai satu kata neglect. Okay? Neglect. Bunyi kasar sikit. Basically bagi saya, neglect tu dia kena pakai sekiranya seseorang tu dah tahu. Okay, dah tahu tapi tak buat juga, kita panggil neglect. Tapi secara umumnya semua businesses sibuk dengan maklumlah small businesses, kan, husband and wife saja kerja, small number of people, kan, small capital, dia rushing here there, dia ter-overlook ataupun tak perasan benda macam ni, and then disambut pula dengan auditor or dia punya business advisor ke atau dia punya sifu ke tak terjemahkan benda ni, kan. Okay, pentingnya the impact of erosion of paid up capital ni kalau nak pergi buat loan or financing. Itulah topik sebenarnya, adalah the impact atau kesan untuk financing option ataupun kalau kita nak pergi buat pinjam dekat bank dan sebagainya. Jadi akan ada masalah. Alright, jadi dia punya par value tadi RM1, kan. Okay, jadi kalaulah kita tak perasan, tengok dah 5 years dah, kita punya paid up capital dah tak ada dah, kan, dah jadi kosong. Okay, disebabkan oleh beberapa perkara. Jadi kita akan discuss dah apa yang punca dekat mana, apa sebab dia, kan. Jadi kalau untuk seorang yang kata tak kisahlah Cik Asri, saya pun bukan nak buat loan apa, kan, nak buat loan apa, jadi tak apalah, dia raib sekalipun paid up capital pun tak kisah, kan. Nak kata apa dia katalah, ya betul lah tu. But the business is not for us saja. Betul tak? Maybe one fine day kita nak perlukan financing pasal ada peluang untuk improve. Tu terpaksa buat financing, betul tak? Ataupun mungkin kita nak serahkan business kita kepada kita punya new generation, anak ke siapa-siapa, succession planning kita dah set dah. Jadi dia pun ikut je lah dengan apa yang ada, nak buat pinjaman pun tak boleh. Yang ketiga, mungkin ada ruang dan peluang untuk orang masuk untuk meningkatkan keupayaan capital kita dengan menjual saham dan sebagainya, tak? Jadi orang kata, macam mana saya nak beli share ni? Pasal share dah tak ada value dah. Macam katalah 300,000, dia bersifat negatif ataupun kosong. Jadi kita nak translatekan share tu, kita nak jual pada orang tu, kita macam mana nak kira dah, pasal share dah tak ada. Share punya value dah tak ada dah. Itu dia panggil deficit sampai tahap, kan, dia bersifat negatif dah. Deficit tu dia menurun daripada 300,000 menurun jadi 100. Itu deficit dah. Tapi dia boleh sampai ke negatif. Dia boleh pergi sampai ke negatif. Mana dipanggil negative paid up capital or negative value of the paid up capital tadi dah. So kat situ akan masalah pengiraan value of the company. Pasal value of the company ni dikira dalam berbagai angle. Okay, one of the angle-nya adalah menggunakan pakai paid up capital dan juga berapa retain profit yang dibuat every year, dicampur-campur kat situ, secara grossnya kita dah tahu dah nilai saham dia. Alright, kan?
Right. Yes. Jadi Sam, jadi based on your experience coaching, mentoring or small businesses working directly dengan dia orang tak? Apa yang saya nampak that perkara utama yang buatkan erosion ataupun surutnya nilai perak capital yang rata-rata overlook atau tak perasan oleh mempunyai perniagaan tu. Okay, busy here and there dan sebagainya. Okay, maybe one or two thing based on experience. Dan tiba-tiba oh ya ke kita punya perak capital dah tak ada sekarang, dah hilang dah. Tak perasan pun. Dulu kan 300,000, ya dulu kan. Jadi how many years dah tak tengok and no one come and tell me also. Alright. Okay, every year kita sign audit pun just sign tapi tak ada perbincangan, tak ada satu pembaharuan, tak ada satu remedy untuk menengok tu balik. Pasal orang tak tahu apa kepentingan dia. Alright. Okay Sam, maybe one or two things. Kalau kita tengok dekat of course kalau macam kita dekat ABA financial management adalah always number one. Yeah. So topik kita dalam slot financial literacy hari ini pun memang terus menjurus kepada looking into the item, kalau kita kata item dalam balance sheet sebenarnya. So mungkin antara ada yang tertanya-tanya ni kat mana ni Cik Sam ataupun Cik Asri, kita working capital ni kat mana kita nak tengok ni kan. Dia duduk kat balance sheet. Dia duduk kat balance sheet So first you need to look into your balance sheet. Mungkin kalau lepas ni sempat balik pada your balance sheet yang disediakan oleh your accountant, maybe you can check on that. So kalau kita tengok dekat bahagian di bahagian equity akan ada tunjuk kat situ kita punya capital. So apa yang menyebabkan deficit ataupun reduction of the amount tadi basically adalah disebabkan mungkin hasil daripada beberapa tahun sebelum ni jumlah kerugian yang besar. Sepatutnya kalau kita tengok kat situ ada retain profit. Tapi bila satu bisnes tu tak profit sebenarnya, dia akan jadi retain loss. Ataupun dia tulis retain profit tapi dalam kurungan. So itu bukan salah accountant tu salah buat kurungan memang memang most probably because of your memang language dia macam tu memang language dia letak bracket macam tu lah kan. So bila tengok kata profit tapi kenapa dalam kurungan tu. So basically kalau kita kata punca utama capital kita punya capital tadi deficit adalah because of loss of previous years yang berganda-ganda yang berkumpul sehingga mengurangkan jumlah perak capital yang asal. So of course kalau kita tengok dalam balance sheet tu sebenarnya akan tunjuk di bahagian retain profit tadi loss, because kalau you tengok ada dua setengah accountant atau dia akan letakkan dua, satu current year punya profit, satu lagi adalah retain previous year. So walaupun maybe you profitable for this year ataupun last year, so tapi because of many years sebelum tu dah ada satu jumlah yang terkumpul besar, accumulative. So that's why impact dia adalah menyebabkan dah jadi loss. And then as when you total up the figure, you akan nampak you punya jumlah tu makin kurang. So itu memang obvious kat situ. Dan just nak add on juga, because antara punca juga kalau kita kata yang kita jumpa antara kesnya lah, ada beberapa business yang pada saya mungkin disebabkan kesilapan sebelum ni yang tidak melihat dengan tidak memerhatikan dengan teliti bila membuat inventory management tu, stocking tu. So figure atas dasar figure yang kita letak, sepatutnya opening
opening stock balance dengan closing stock tu, balance tadi tu, bila tak dibuat inventory management dengan betul, dan terus mengambil jumlah yang whatever yang ada saja, dan disebabkan mungkin kurang pengetahuan di kalangan business owner, dia pun sign saja. So the impact of that mistake by previous auditor ke ataupun di accountant sebelum ni inherit kepada tahun-tahun ke depan. So itu satu pada saya satu yang jadi dangernya kalau kita closing with the wrong amount yang besar, dan walaupun 2 tahun tu bisa kita profit, masih tak sempat nak cover lagi. Tak? Dia tenggelam. Dia jadi tenggelam dengan all the and then campur dengan dulu dia jadi macam accumulated return loss, kan? And then benda ni akan erode-nya without capital tadi. Dah. Saya rasa pukul 11 nanti Sam akan cerita dengan lebih mendalam pasal inventory management, kan? Alright? Correct. Jadi thank you Sam on the explanation tadi. Jadi apa yang Sam explain tadi basically adalah item yang directly involved dalam membuatkan erosion of paid capital tadi, kan? Okey, bagi saya ada satu faktor lagi yang dipanggil indirect factor yang tak tertulis dalam mana-mana management account, tapi kita lihat based on the analisa. Bila dah total liabilities exceeded total asset, itu pun dia tengok sebagai dilution juga. Macam lah total katalah paid capital kita 300,000 tadi dah, kan? Paid capital tu adalah lambang equity lah, betul tak? Jadi sekiranya kita management account kita punya balance sheet kita menunjukkan kita punya liability kita katalah 1 million, kan? Yes. Total asset kita adalah 500,000, betul? Jadi makna kita ada excess of liability over asset 500,000 lah. 500,000, correct. So 500,000 ni dah wipe off kita paid capital of 300,000 tadi, dengan sendiri menunjukkan berapa Sam deficit dia? 200 minus 200,000. Macam tu. Itu adalah satu calculation yang simple yang menunjukkan bahawasanya yang menunjukkan bahawasanya erosion of paid capital dah habis. Tapi tak ditulis yang tu, pasal itu berbentuk analisa, kan? Pasal dia berbentuk indirect. Yang Sam cakap tadi berbentuk direct, yang mana every year return loss campur return profit if any, dah, and accumulate dia offset balik dengan capital, dia jadi equity, dah. Untung-untung dia bersifat positif, untung-untung dia bersifat negatif, betul tak? Okay? Untung-untung dia bersifat habis langsung, kan? Habis langsung, alright. Jadi dekat situ ada satu kefahaman yang business owner kena faham, dah. Tak boleh leka dalam keadaan literacy, sales, marketing, benda-benda itu tak apa terror sangat dah. Tapi benda yang amat penting. Saya tanya Sam lah. Sam dulu masa sekolah masuk scout tak? Kalau perempuan yang panggil pandu putih, kan? Pengangkap. Pengangkap. Pernah naik bukit, kan? Pernah naik. Naik bukit lah. Okey, untuk naik bukit tu basically kekuatan kaki nak kena ada lah, betul tak? Kan? Kalau kaki tak kuat susah naik bukit, betul tak? Alright. Yes. Apa kekuatan yang kita nak kena ada untuk naik dan turun sebenarnya, lain pada kekuatan tenaga kaki tadi? Pendapat Sam lah, Pak. Saya ada pendapat saya, Pak. Saya dulu pun scout masa kecil-kecil dulu. Apa pendapat lain pada kita kena kuat kaki, kodak tak boleh naik, tak boleh turun. Tak? Sam punya pendapat. Tapi, saya rasa satu, bila nak naik bukit tu, kaki tu adalah satu yang visible, yang kita nampak. Memang nak kena kuat kat situ. Tapi sebenarnya behind that adalah jantung. Oh, jantung pula? Behind that adalah jantung yang kuat. So kalau jantung yang tak sihat, walaupun kaki dia kuat, dia tak boleh nak pergi especially aktiviti mencabar macam tu lah. So pada saya lah. Okay, tak apa, betul. Pada saya pula satu lagi, betul lah tu, jantung yang kuat tu perlu. Pada saya pandai membaca peta. Pandai membaca peta, dia panggil apa? Topografi ke apa? Macam topografi lah. Topografi. So kalau tak pandai baca where is north, south, east, west, kan? So macam mana kita nak tahu bukit, kan? Lainlah bukit dia tu. Dia boleh panjat tapi dia sesat lah, Gus.
Dia boleh panjat tapi dia Lain lah sesat. bukit tu, bukit yang duduk belakang rumah kita lah. Mana kita membesar sekali yang bukit tu okey lah kan. Kita at one glance kita tahu bukit tu kat mana-mana. Tapi kalau lah bukit tu asing bagi kita dah. Bila kita naik, kita redup sebabkan pokok semua. Masa tu kita tak tahu north, south, east, west. Betul tak? So literacy, not so called kepakaran, but kata celik membaca kompas or gadget or apa-apa tu, amat membantu. Betul tak? GPS lah. Apa saya cakap tadi, kaki kena kuat, jantung kena kuat tu kan. Hati kena kuat kan? Hati kena kuat tak? Semangat. Hati semangat lah. Hati semangat lah. Bukan hati fizikal dalam tu. Bukan. Kalau jantung dah kuat, kalau jantung dah kuat, kaki dah kuat, pandai baca betul semua, hati tak kuat tapi juga. Betul tak? Alright. So macam tu lah dalam bisnes kita, hati pun kena kuat juga. Bukannya kuat maka hati, satu energi yang kuat. It could be that because of this is one of the contributor kepada tak kuat hati untuk bisnes. Tak kuat hati untuk bisnes because of nak buat pinjaman tak boleh kan. Tunjuk ke orang pun orang tak nak melabur. Dah Sam dah. Pergi kat bank pun dia sudah datang 3 tahun lagi. Nak try dapatkan so-called angel ataupun dipanggil apa Sam? Private investor or equity funder semua kan. Semua tak sampai 30 second je pergi pitching. Lepas tu kena hambat balik. Dah. What went wrong with my business? Balik rumah mendengung dan sebagainya. It could be lah. Saya tak nak kata ini adalah sesuatu yang betul. Tapi mungkin ini adalah satu benda yang perlu dilihat dah. And perlu juga dirancang lepas pada COVID ni, insyaAllah kita akan buka business very soon, boleh berbetulkan balik apa yang perancangan. Tanya kita punya business advisor yang kalau ada business advisor lah kan, yang mana tak ada tu, baca buku seorang nak buat macam mana kan, pasal tak ada business advisor dah. Baca buku lah macam mana how to get back, how to perbetulkan balik pedak capital dan sebagainya. Alright. Yang ketiga saya nak pergi Sam, tadi kita pergi apa itu capital deficit lah, dia punya makna kan, general capital deficit. Pasal orang tak tahu. Ramai orang confuse. Capital deficit tu working capital ke coach? Bukan. Capital deficit basically pedak capital, amount yang kita labur daripada asal dulu. Termasuk renovation, machine semua sekali kan. Basically the amount that we start the business with. Betul tak? Itu adalah nilai syarikat pada asal. Orang kata, apa nilai Cik Sam macam dulu? Semua sekali 1.5 million lah. Nilai tu dekat mana? Campur semua sekali lah. Dengan kos atap, bumbung semua. That's the initial investment of the business. Itulah capital, right? Whereas working capital pula adalah bukan amount tu. Amount yang ada reserve yang dikena pakai untuk untuk cost of sale. Menyelenggarakan business you kan. Just like minyak dalam tangki kereta untuk push your car pergi kat mana-mana. Dalam kes ni of course working capital adalah untuk pembelian barang mentah, inventory, kadang-kadang professional services pun consider sebagai satu cost of sale. Betul tak Sam? Yes. Professional services, especially dalam sektor IT, dalam sektor IT, oil and gas. Oil and gas banyak dilihat sebagai professional services, diver, macam-macam lah, adalah cost direct cost lah basically. Direct cost. Alright. Yang ketiga saya nak bincang tentang kita tahu dah apa itu capital deficit kan. Dia punya source ataupun dia punya sebab tadi kan, yang saya kata loss macam tu rupanya ada kan. Kalaulah saya punya accountant atau advisor awal-awal cakap mengatakan saya kena buat profit macam mana pun, kalau tidak saya punya balance sheet ni akan melihat negatif kan, saya akan buat sesuatu coach. Kata of course lah, kalau tahu kan. The problemnya ramai tak tahu ni sebabkan tak tahu ke is overlook ke, kalau you tahu baru ada elemen of neglect. Betul tak? So I think tolak tepi perkara yang lama. Orang kata apa? Barang yang lama tak boleh usah dikenang. Usah dikenang. Kalau kenang pun dia dapat apa. Jadi dia jadikan dia tu sebagai satu
lesson learn lah. Okay. Iktibar. Iktibar kan. So jadi why SME tak grow, okay, adakah kerana dia tak dapat access kepada financing ke Sam? Pada pendapat you, one of the reason SME tak boleh grow, lah banyak lagi reasonnya, attitude, leadership, dia punya apa-apa tak. Okay, jadi pasal kita duduk dalam keadaan commercial value. Topiknya adalah commercial value. Topiknya adalah financial literacy, celik pandai tentang kewangan tak. Tak kira dia tu seorang engineer ke, dia belajar aeronautik ke, dia belajar arithmetic ke apa tak. When masuk dalam business, kita panggil business owner, and then it is a must for he or she to know. Jadi you setuju tak bahawa saya katakan rata-rata SME, semua business, dia susah nak naik sebabkan dia tak ada access to financing. Tapi tolaklah benda lain tu, attitude semua tu tolak tepi. Tapi adakah financing option ni you rasa macam one of the big thing yang hinder them from growth? What do you think? So, saya setuju Coach. Saya setuju pasal kata-kata based on kita punya experience working together with SMEs, those yang berpotensi untuk pergi lebih jauh, kadang-kadang kita tengok dia stuck. So dalam keadaan, of course, macam kita punya program, kita ada business review kan. Dia start tak boleh nak beli barang raw material tu ke, atau dia start tak boleh nak dapatkan satu loan yang besar atau satu investment yang besar untuk dia move forward? Dia bila kita sebut capital ni, dia not only cover working capital. So dia cover sekali dengan mungkin melibatkan capex sekali. Teknologi, it can be hiring high level staff maybe. So mungkin nak kena acquire new machines. So in order for them to be more efficient. So kalau kita tengok kepada based on our case study, mungkin some of them our client, some of them mungkin pernah berjumpa dengan kita. Kalau kita tak berkesempatan nak go through their financial statement, especially balance sheet most probably kita tak boleh nak detect. Pasal rata-rata macam bila berdepan, dia akan cakap oh saya ni sales bagus tapi saya tak boleh nak grow lagi pasal modal tak ada. Sales bagus tak nak grow lagi pasal modal tak ada. Modal tak ada. So ada dua jenis modal lah. Tapi kat situ kita ada cerita pasal erosion of capital ni yang buatkan tak boleh buat pinjaman. Tadi coach kata pasal working capital. Saya confused ni. Gitu. So kalau kita tengok pada tadi soalan coach tadi, access kepada financing tu yang menyebabkan dia tak boleh nak grow, betul tak? Kalau dia cakap macam tu, basically kita pun tak tahu kenapa bank reject. Bank, not only banks, I think by now even development agency pun, bila sebut development agency bawah kerajaan ni, we have CGC, we have MARA, we have PNB and so on. Semua tu dia akan melihat. Dalam keadaan tidak dibentangkan the whole performance of company, the financial position of the company, kita pun tak ada access kepada balance sheet. So kita pun tertanya-tanya juga kalau dia just throw question kepada kita kan, Cik Sam, kenapa bank saya ni last year profit besar, kita punya sale pun besar, profit pun besar, everything is good, kita ada book sales, confirm sales dah pun, tapi bank masih reject. Bank masih reject kita punya application. Agak-agak kenapa? So kita pun tak boleh nak jawab. Boleh jawab atas dasar so kita pun pelik jugalah kenapa kan. Until lah dibentangkan the financial position statement, which is balance sheet. So
in case apa mana bersama-sama kat luar bisnes owner, kalau tengok dekat dalam you punya auditor report tu, mana balance sheet? Tak jumpa kan? Kita dah sembang balance sheet. So rupanya balance sheet tu adalah statement of financial position. Benda yang sama. Itu nak show confuse tu kan. Bila confuse boleh buat duit banyak. So bila kita tengok balik kat situ sebenarnya, rupanya dia punya capital deficit. So that's why bank reject atas dasar they could not hold any value of your company share. So menyebabkan bila tengok tak boleh nak pegang, even to certain extent kalau ada collateral sekalipun you nak pajak, but they don't see the value in the company. Pasal nilai dia dah turun daripada RM1 par value tu. Correct. So menyambut pada soalan coach tadi, yes, memang impact dari segi not able to secure financing menyebabkan dia tak boleh grow. Walaupun potensi besar, walaupun ada market kat luar duk tunggu. Pasal nak pergi financing tu mungkin juga duit tu untuk pakai jadi working capital juga kan. Correct. OD juga untuk beli aset, meeting untuk hire tu. Jadi basically ceritanya adalah dia tak dapat access to very good loan dah atas dasar capital you dah deficit ataupun turun daripada tahap RM1 value tu. Kan pasal orang nak pegang saham syarikat tak boleh. Pasal kat Malaysia ni satu nilai saham dia berjumlah RM1 Malaysia 1. Itu adalah konsep dia. Betul tak? Alright. Jadi bila dia tersangkut dan tak boleh nak buat pinjaman, banyak yang di plan sama ada 90-day action plan yang dia apa yang ada dalam 90 action plan yang berjarak pendek, apa yang bersifat action plan tu yang berjarak semua tak boleh pasal dia dah tersangkut kat situ kan. Nak dapat satu OD pun tak boleh, nak dapat satu cheap loan tak boleh lah pasal dilihat sebagai kat situ. Alright, dilihat sebagai ketidakupayaan company dalam menerbitkan nilai saham dia. Betul tak? Ya. Biasa dalam coaching advisory kita buat sensitivity analysis okay? Sensitivity analysis sampai ke tahap 3 tahun ke belakang current year sampai juga 3 tahun ke depan. 313 itu adalah ABA punya style lah, betul tak? Okay? 313 itu satu formula kan. 3 tahun belakang, current year 1 dan juga 3 years forecast. Dah. Okay? Correct. Of course 3 years forecast tu kita forecast banyaknya orang forecast ke profit lah, betul tak? Banyaknya. Tapi ada juga yang bersifat rational, dia forecast loss. Current year, okay, actual punya, dan yang belakang tu of course actual punya dah. Jadi walaupun dia punya bisnes bersifat profit tinggi, low profit margin ada. Tapi bila dibuat sensitivity analysis, nampak syarikat tu tak berupaya kan, walau dia bersifat profit ada. Ya. So dalam kes ni kenapa bank masih di tahap tak nak memberi loan, katalah capital dia tak deficit tau. Capital dia okey, capital dia maintain, katalah paid capital tu ada ke situ. Okay. Loss profit every year pun campur-campur maintain 300 tak ada lah. Okay. Par value dia ada RM1 dah. Tapi bila dibuat sensitivity analysis, nampak bahawasanya syarikat bergegar dah. Nama lagi sensitivity analysis. Jadi apa pendapat Sam that why this company walaupun dia ada profit tapi bila dibuat sensitivity analysis dia nampak jelas bisnes dia tak mampu untuk dapatkan loan yang besar. Pasal sensitivity analysis mengatakan kalau masuknya liability yang besar, dia akan bergegar lagi lebih. Kan? Just like panas naik tu, kan? Tak cukup angin dan sebagainya bergegar. What do you think? Okay. Kita ada few case macam tu sebenarnya, Coach, kalau kita tengok dalam kita punya throughout our program kan. So I think of course bila dibuat sensitivity analysis tadi, kita melihat kepada worst case scenario juga. So kalau the business itself tak dapat membuat satu perancangan jelas, pasal kata-kata bila buat business plan ataupun bila buat budget
kata-kata bercerita sama ada dia cerita pasal semua yang positif saja. Semua yang at the best case study, best case scenario, without really look into the worst case scenario. So I think for a bank, for financial institution, dia boleh accept sekiranya loss sekalipun, tetapi perlu di backup ataupun perlu disokong dengan plan tindakan, ataupun business plan yang dilihat ada kesungguhan, dilihat ada good fundamental for the bank to finance. So that's why dalam certain case, even kalau kita tengok pada even banyak startup kat luar pun, they get the funding from investor ke whoever ni, is not because of dia tu profitable atau tak. Definitely untuk startup yang besar-besar kat luar tu, yang ramai jadikan sebagai benchmark, sebagai idola tu, basically they are at loss kalau tengok pada the financial statement dia. Tapi why they manage to secure financing ataupun funding from the investor ataupun banker, is basically they trust on the plan. They trust on the plan. So kalau plan to the plan, action plan ataupun so-called business plan tadi tak jelas, walaupun dah dengan apa, even kalau you portray kat situ profit sekalipun, bila tak jelas, dia menimbulkan rasa syakwa sangka juga. Takkanlah contoh takkanlah dalam tahun pertama you dah profit sampai sekian-sekian, ataupun mungkin dia kata for the last year, based on track record, pasal kita cerita 3-1-3 tadi kan, for the past year campur dengan this year, you only record contoh 2 million punya sales, tapi for the next 3 years you are sharing with us that you are going to pick up 10 million, 10, 15 million, 20 million ke depan. So bila tengok balik kepada business plan tu, nothing much pun tak ada pun nak tunjuk kata you invest in certain ni ke, you secured apa market sekian-sekian ke, something yang really kita kata wow, that apa really create satu excitement kepada investor nak masuk. The business modelnya ke, financial modelnya ke, so menyebabkan ni biar betul ni. Daripada 2 million you lompat jadi 10 million, nothing much you buat dalam you punya business plan kan. 5 kali ni, 5 kali. So pasal I believe those bankers are well trained. Dia kalau tidak dia tak duduk kat situ. They would do analysis. Dia akan check. Dia akan check sama ada the company, kalau pasal the plan tadi pun dibentang untuk dapatkan financing. So dalam keadaan your current gross profit, dalam keadaan you punya current overhead, how you manage your cost structure, they can sense adakah dalam business ni really can afford dengan tambahan komitmen tadi. So pasal nak secure, contohlah kita nak secure another 5 million punya loan dengan yang nak dibentangkan tu. So kalau dia ambil installment for di monthly commitment sekian-sekian untuk jumlah sekian-sekian, rasanya risiko besar kepada financial masuk. Betul. Pasal kalau tak jelas dia punya growth plan semua kan. So jadi concern. So itu pada saya lah. Ini saya cerita katalah bank yang masih memberi ruang kepada bisnes walaupun dia dalam keadaan capital deficit, sebabkan plan yang cantik, dia tetap ada perasaan nak bagi loan lah. Betul tak? Ya. Untuk yang venture capital, untuk yang equity funder, dia langsung tak beri ruang dah. Pasal dia memerlukan satu caveat terhadap dia punya shareholding kita tu. Betul tak, Sam? Correct. Dia nak deband. Ya, dia nak debandkan kita punya share, dipanggil debenture. So kalau lah benda tu sampai tahap kat susut below par value RM1, macam mana nak pegang, nak pegang nilai sepatutnya RM1. Jadi
90 sen atau jadi negatif, jadi dah minus 10. Macam mana nak buat tu? So terus tolak. Betul tak? Tapi dia orang dah hak because at the end of the day dia pun uruskan dia punya risk juga. Betul tak? Alright. Correct. Dia pun ada tanggungjawab dengan dia punya investor dia. Investor dia. Okey. Jadi so kita dah lebih kurang ada 3 minit lagi. Saya ada satu soalan nak berjelasan. Pasal part 2 kita lebih ke arah how to overcome, macam mana nak kita ada 2 soalan ni. Tak apa. Saya ada soalan dah, tak apa. Tak apa. 2 soalan tu tak apa. Saya punya soalan last sekali. Pasal ada part 2 kita akan bercerita tentang how to overcome, macam mana lesson learn tu kita nak buat balik supaya syarikat kita tadi from negatif macam mana jadi positif. Pasal itu adalah satu benda yang prerequisite untuk pergi loan, angel financing dan sebagainya. Okey, katalah saya usahawan kan. Saya keluarga kaya kan, mak bapak kaya juta-juta tak kan. Peduli apa dengan saya punya paid up capital yang dah surut sampai return loss juta-juta pun, tapi I still have my own money to operate. So kat mana saya punya pendapat bahawasanya itu pun perlu juga dibuat atas dasar apa, walaupun dia pun tak buat loan lah. Pasal apa nak buat loan, buat apa, mak bapak kaya duit banyak kan. So just accounting je menunjukkan defisit, and then saya pun tak pergi loan pun. Tapi atas dasar apa yang saya nampak mesti buat walaupun you tak pergi buat loan atas dasar. Alright. Okay. Interesting pasal perkara ni saya pernah jumpa sendiri coach. Dalam jumpa siang kan jumpa malam tu Zan? Jumpa malam lari. Dalam kes ni this business they are well funded by their parent lah. Family memang orang yang ada-adaan lah. So they've been funding the company daripada awal hingga kesudah lah. Kesudah loss. Kesudah tu sebenarnya maksud saya sampai ke tahap company tutup. Oh dahsyat. Dan they have invested in the company I think 8 figure. Oh ma. 8 figure for within this if I'm not mistaken 3 atau 4 tahun. So they because the son tu sendiri, anak lelaki tu so-called ada experience, ada good network dalam business. So they set up satu business. It's a engineering service lah. So set up dengan banyak outlet semua kan. So serentak. So satu jumlah yang sangat-sangat besar pada saya, kalau dah sampai 8 figure tu dah memang kita orang kata kalau sekarang ni orang kata golongan kayangan lah kan. So being funded like that. Of course dia tak jadi isu pada peringkat awal because I have a deep pocket, which is bukan my father. Bukan saya lah. Deep and big. Deep and wide. Untuk usahawan tu lah. Tapi because of the lack of financial literacy dan juga I would say mismanagement in term of understanding how to manage dia punya fund, how to grow the company. So sampai lama-lama I think dia punya parent pun dah fed up lah nak fund. Pasal asyik top up lah kan. So business patutnya parent pun benci meluat. Nak menyampah. Pasal duit ni patutnya digandakan. Digandakan. So it's not about you have money. It's all about making the business too profitable. Pasal kalau kita kata walaupun you ada bukit emas pun, you tiap hari duduk tagah lama-lama habis juga. So the business should be profitable so that with the profitability they're able to sustain. So kalau setakat just nak be existence in the market, I think tu salah objektif, salah goal tu bila running. So that's why balik pada soalan coach tadi, adakah perlu diambil kira? Pada saya yes. Kalau you the real business owner
walaupun you ada deep pocket sekalipun, tetap perlu memastikan bisnes tu profitable. Pasal dengan profit itulah you akan further grow the company, yang benefitnya kepada all the stakeholders. You punya supplier, you punya staff, you punya probably shareholder. So client, otherwise takkan nak tunggu keep on funding masuk je. Pada saya to a certain extent memang dia kena ambil peduli walaupun dia tak ambil loan. Pasal matlamat running a business must be profitable. Ya, itu adalah prinsip lah kan. Okay, bagi saya pula the business is not for the owner itself. It's not for the vendor, for the stakeholders. Tak. Stakeholders. What if kalau staff tahu bahawa keadaan macam ni kan, dia tak jadikan tempat tu sebagai tempat option utama untuk dia bekerja. Betul tak? Okay. Dan pembekal pun dia merasa worry in the long term, apalagi in the short term untuk berkolaborasi tak dalam melaksanakan services tu. Jadi dia pun goyang. Dia pun goyang because at the end of the day because the risk management tu nak kena ada dah, sama ada di peringkat induk atau di peringkat stakeholders tu. Jadi bagi saya saya maintain saya punya argument bahawasanya kaya sekali macam pun tak, dia punya prerequisite ni nak kena buat. Mata dasar is not for the funding saja, but for the benefit of keteguhan syarikat kan, and trust among the shareholders, especially kita punya staff tu kan, because rata-rata orang dah start membaca, people look for kita punya ni kan. Kita duduk sembunyikan kita punya account, tak bagi kat staff, padahalnya kita nak beli SSM tu tak silap RM35 kita dapat tahu dah kan. Jadi bos ingatkan staff tak tahu, rupanya staff dah beli dah RM35 account management account, tengok deposit rupanya. So dia dah share dalam WhatsApp group dah, Coach. Dia share dah, dia sembang rapat dah. Okay. Jadi kita ada dua pertanyaan lah daripada kita punya audience kan, mengatakan everything tu betul, tapi dapat peringkat that business owner yang tak boleh, terpaksa kena teruskan bisnes. Betul tak? Correct. Pasal nak pergi financing tak boleh, nak kena buat apa tak boleh. Tapi dalam topik ni kita bercerita bahawasanya pentingnya capital tu tak dibetulkan, mana dipositifkan balik atas dasar walaupun tidak melihat loan tu sebagai satu requirement ataupun investment pada orang tu sebagai satu investment, atas dasar dia wajib untuk jadikan dia positif atas dasar staff kita nak tengok, kita punya pembekal nak tengok. Pasal itu bersifat satu trust, bersifat satu kepercayaan dah untuk bekerjasama dengan orang. Itu adalah pendapat kita lah. Dan sebenarnya kita tak nak discuss lagi solution, pasal kita reservekan solution ni kepada part 2, pasal kita tak nak kepahaman tu solution dibagi cepat kan. Bagi saya kita tak sempat nak explain dengan detail ini kan. Bagi saya financial literacy ni adalah benda yang bukan nak kena cepat kan, macam pokok pun nak kena siram sebagainya. Banyak orang nak cepat pandai, tak boleh kan. Literacy ni adalah bukan orang yang degree in accounting tu dia literacy, bukan kan. Literacy adalah satu kepandaian melaksanakan kan. Kita banyak menengok business owner yang graduate accounting dan sebagainya pun dia tak boleh melaksanakan apa-apa aktiviti keuangan. Pasal apa? Pasal dia tak ada literacy tu. The knowledge-nya dia ada kan. Dia belajar sampai 3-4 tahun. That's a knowledge kan. Literacy adalah satu keupayaan pandaian untuk melaksanakan. So tak kira dia seorang engineer ke aeronautical engineer ke, dia seorang chemist ke, biomedik biomedik yang utama, tapi dia ada literacy tu. So literacy itu adalah satu jangka masa yang panjang untuk seorang tu akan dapat. Alright. So for the next session part 2 kita banyak akan discuss how to overcome this how to overcome, macam mana kalau dah account tu macam mana nak plan supaya dia bersifat pergi ke positif balik. Okay. Kalau dah yang masih positif, macam mana kita nak maintain supaya dia bersikap negatif kan. Pasal kita tak nak ada elemen
satu kepercayaan bahawasanya capital deposit ni capital yang bukan deposit yang kita maintain ni adalah untuk pergi buat loan saja, bukan. Ya. Dia banyak benda. Banyak benda di sebalik tu. Okey. Cuma topik tu adalah saya buat saja the impact on financial. Otherwise mungkin ya. Apa sih? Otherwise mungkin orang akan fikir orang ada kemungkinan setengah orang akan fikir ni kita kena ambil tahu pasal kita nak ambil loan. Ya. Kan? Kita nak ambil grant. Kita nak ajak orang masuk investment. Bukan macam tu. Investment. More than that. Tapi kalau dia fail untuk dapatkan option, itu adalah permulaan untuk susah di masa depan. Tak? Okay. Jadi thanks a lot Sam for your time today. Kita pun dah 10 minit because Sam pun ada ada slot sekali more on the inventory management which is salah satu daripada issues dan juga challenges yang ada dalam business retailing business bersifat supermarket, ada stok yang banyak kan. Itu pun banyak yang kita tengok banyak syarikat-syarikat dihitkan dengan loss yang tak pasal-pasal kan. Loss yang bukan physically loss from the business operation, bukan. The loss datang daripada the closing stock yang tinggi yang tak dapat, yang ada duplicates, amount dia duplicate dalam stok tu, dan key in error, dan ada tak key in, ada yang purchase the stock dan tak sempat masuk sistem tu jual, saya ada juga kan. So benda tu adalah all those isu-isu yang ada. Tapi challenges ni apa? Challenges-nya adalah kita tak dapat staff yang baik, betul? Kita tak boleh nak beli sistem yang ni, and kita tak profit untuk beli sistem yang bagus. Jadi benda ni lah Sam akan bercerita pula dalam lepas ni dah. Lepas ni saya dengan Miss Wimala sekali. Alright. So thank you very much for the part 1 and look forward for you to be in the part 2 untuk menghuraikan macam mana kita resolve this issue. Macam mana kita remedy kan kepada the next generation actually yang take over ayah punya syarikat, yang dah lost ke, yang dah kan. How to avoid from that. Alright, Sam, thank you very much. And then kepada audience today, I think not just literacy tu dengan menengok di 45 minute sharing saja dah. Number one, you have to go for more education. You have to read books, kan? And then you kalau you ada coach, you refer to your coach, kan? And then you need to berani apply. Dan dalam kehidupan sekarang ni kita expose to social media, kita expose to a lot of information, at a fingertip pun you know what is capital deficit sebenarnya. Tapi rata-rata ramai yang tak berkesempatan because living dalam keadaan small business yang small resources tu. That's why lah today, that's why dekat ABA kita banyak buat program-program ni, program business re-education, because we know based on kita punya facts and figures, that business owner memang tak sempat untuk pergi ambil tahu benda macam ni because of duduk keadaan small resources, kan, especially those working husband dengan masa dia kekangan dan sebagainya. But at the end of the day, the business is ours lah. Kita tak boleh nak salahkan siapa. Kita tak boleh salahkan bank because of not giving us loan. Kita tak boleh salahkan friend for not giving us investment sebagainya. Alright, so for all audience, thank you very much. I'll see you again on the part 2 pada 20 Ogos pukul 9.30 malam. So hari Jumaat. Part 1 kita buat siang, part 2 kita buat malam. So no reason untuk siang tu payah ataupun malam payah. Ada dua-dua kat situ. Alright, okay? So thank you very much and see you again. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.